saya tengok YouTube. Saya banyak tengok YouTube. Belum TV sebab sejak kecil lagi saya gila motor besar. Just that tak ada peluang nak dapat motor besar tu. So saya carilah grup-grup yang dalam Malaysia. Ada Lady Bikers, ada banyak-banyak. Tapi saya suka Bullet TV sebab saya suka Lady, saya suka Ajoy, Mr. Microphone, Soft Spoken, Abang Sabai. That's why saya suka. Bila first saya dapat motor, saya dah aim, saya akan call kat Gigi. 25 January 2020. Call kat Gigi 28. Nak ikut Kak Ji pergi ride. Dan Kak Ji cakap, datang makas. So datang yang kenal-kenal Kak Ji. Pada saya lah, sebab everyone macam family. Everyone like, tak kisahlah kau macam mana. Tapi macam everyone work together, having fun and then lucu lah. Terutama Abang Ajoy, Daddy, Mami. Spirit tu susah nak cari dekat grup-grup lain lah saya rasa. Saya orang Siam. Saya bangsa Siam. Saya bukan orang Thai. Correction. Ada orang salah faham. Thai tu bukan Siam ke? Siam tu bukan Thai ke? Saya kata bukan. Saya orang Siam. Kalau kita belajar sejarah, negeri-negeri Melayu tidak persekutuan. Perak, Perlis, Kedah, Kelantan. Dulu ialah bawah jajahan Siam. Lepas perjanjian Bangkok 1909, daerah-daerah ni diberi balik kepada British. So border dilepaskan, tapi kita masih kekal di sini lagi. So kita ialah bumi putera asal Siam di sini. Bila Thailand dah move ke Thailand, diorang namakan diorang sendiri kepada Thailand, which is a free country. Tapi kita Siam di sini is remain Siam. So bangsa saya ialah bangsa Siam. Ini semua orang Thai. Dulu dia Siam. Diorang panggil diri mereka sebagai Siam, kan? Tapi after semua penjajahan ni dah berakhir, mereka namakan diri mereka Thailand sebagai negara bebas, which is freedom country. Yang kita remain dekat area sebelah border ni is remain as Siam, orang Siam. Even sekarang kalau dalam IC kita, bangsa kita akan kena tulis bangsa Siam. If let's say dia tulis bangsa Thai, kita kena pergi declare balik. Which is, I'm not born from Thailand. I'm origin, I'm Malaysian, I'm staying over here and I have ancestor, everything is here. Kita cakap bahasa Siam kampung, macam bahasa Melayu juga. Bahasa Melayu, setiap negeri ada dialect dia sendiri. Macam dalam kampung saya, kita ada dialect sendiri juga. Tapi yang saya guna dekat sini ialah macam bahasa kebangsaan Thailand. Benda yang sama macam Kin Khao, bahasa Thai. Bahasa kamu saya cakap Kin Khao. Kin Khao, Kin Khao, dem nam, minum air. Tapi kampung saya cakap Kin Nam. Sebab kita origin dari sini, saya ialah generation yang ke-9 dekat sini. So masa yang diorang nak move border balik, kita dah ada semua harta benda dekat sini. Yeah, so that is why we don't want to move back. We want to remain our place here. Kampung Tasik. Ada lebih kurang 3,000 rumah. Itu hanya untuk dekat Pekanbaru saja. Kelantan pun ada. Semua yang dekat-dekat border. Kedah pun banyak. Pokok Senar, Padang Pusing, Pendang, Alostar. Perlis pun banyak. So dalam Dewan Rakyat, kita pun ada senator orang Siam juga. Yang mewakili keseluruhan masyarakat Siam di Malaysia. Tapi saya tak berapa pasti statistik berapa banyak populasi masyarakat Siam. Pada saya, sebab saya dibesarkan bandar tengah dekat KL, so they might don't know what is Siam and what is Thai. So they keep asking. So apa yang saya belajar sejarah ni terutamanya, that's why saya boleh bagi tahu dengan abang, kata bangsa Siam ialah bangsa macam ni, bangsa Thai ialah bangsa macam ni. They are remain in Thailand. It's called Thai. Those Siam people who remain in border, negeri-negeri Melayu tidak persekutuan, mereka ialah orang Siam, bangsa Siam. Kita ada status bumi putera, kita ada status everything sebagaimana yang Melayu ada sekarang. Tak ada. Kita dilayan sama rata. Government give us everything, whatever that we need. Dan
boleh dikatakan 70% budak-budak remaja berpendidikan tinggi. Ya, mereka pun dapat peluang pekerjaan, mereka pun dapat peluang pendidikan percuma, everything, semua ada. Macam mana orang lain rakyat Malaysia ada, kita pun dapat. Kita tak pernah ada apa tindasan apa-apa, tak ada. We want to say that we loyal for Thai monarchy or anything, no. We still we have agung, we still have negaraku. Majority beragama Buddha. Tapi sekarang zaman dah berkembang, kita berkahwin campur. Family saya kampung Melayu ada, Cina ada, India ada, belum ada. Ah, semua kahwin campur.